tohon depan kanan sing buka barisan gerak. Kanan, terus. Pandang depan. Assalamualaikum, tuan. Kami dari pasukan L2 siap sedia untuk diuji. Tuan. Terima kasih, tuan. Bergerak ke kiri, kiri, sing. Bergerak ke kanan, belakang, sing. Menghadap ke belakang, kanan, sing. Menghadap ke hadapan, belakang, sing. Tutup barisan, gerak. Ke kanan, terus. Pandang depan. Bergerak ke kiri, kiri, sing. Dari kanan, cepat jalan. Kiri belok. Kiri belok. Kiri belok, buka langkah pelan, pelan, jalan. Kiri belok. Kiri belok. Menghadap ke hadapan, kanan. Buka barisan. Gerak. Pandang kanan. Pandang depan. Tutup barisan. Gerak. Bergerak ke kiri, kiri, sing. Kiri belok. Tukar agak cepat. Cepat. Jalan. Kiri belok. Kiri belok. Hormat, hormat kanan, hormat. Hormat, hormat ke hadapan. Hormat. Buka langkah semasa berjalan. Buka langkah. Buka langkah. Buka langkah. Hormat. Hormat selaku Putri Masjidil, hormat ke hadapan, hormat. Tukar langkah pelahan, pelahan, jalan. Bergerak ke kanan, belakang, sing. Tukar agak cepat, cepat, jalan.
bergerak ke kiri, laksan, seng. Menghadap ke belakang, kiri, seng. Menghadap ke hadapan, belakang, seng. Hentak kaki. Squat. Squat. Baris. Baris ke hadapan. Dari tengah. Cepat jalan. Assalamualaikum tuan. Kami dari pasukan L2 sudah siap diuji tuan. Mohon kebenaran untuk melakukan ujian seterusnya. Terima kasih tuan. Bergerak ke kiri, kiri, seng. Dari kanan, cepat jalan.